Kain adalah tenunan atau jahitan yang boleh dibuat daripada pelbagai jenis bahan. Ada yang bersumberkan bahan semula jadi, selulosa ataupun bahan sintetik. Antara jenis kain yang selalu digunakan adalah jenis crepe. Sejenis kain nipis dan lembut daripada sutera dengan permukaan yang menggerutu, mudah dijaga dan tidak berkedut. Ia dihasilkan melalui teknik alternate S dan Z twist di mana benangnya dipintal dengan kesan berkerut. Fabric crepe ini bersifat jatuh, senang untuk dibentuk, fabric yang selesa dan tidak panas. Sesuai juga dijadikan blouse, jubah, baju Melayu lelaki dan lain-lain. Biasanya diperbuat daripada sutera, kapas dan sintetik fiber. Chiffon mempunyai tekstur yang lembut, beralun dan ringan. Chiffon sesuai dibuat gaun, ribbon, pakaian dalam, pakaian tradisional dan moden. Oleh kerana sifatnya yang tembus cahaya, biasanya chiffon dilapiskan dengan kain pelapik sama ada daripada kain satin ataupun kain lapisan dalam yang lain. Organza pada asalnya merujuk kepada tenunan polis nipis, kain yang diperbuat daripada filamen berterusan ulat benang sutra. Dalam era fashion moden, banyak organza ditenun daripada gentian filamen sintetik seperti nylon dan polyester. Tetapi kebanyakan organza yang bergaya ditenun dalam sutra. Salah satu jenis kain yang tertua digunakan oleh manusia adalah kain jenis kulit. Sehingga sekarang ia tetap menjadi pilihan terutamanya untuk pembuatan jaket, kasut, beg dan macam-macam lagi. Walaupun kulit lembu adalah jenis kulit haiwan yang paling popular digunakan untuk kain ini, namun hampir semua haiwan boleh dijadikan fabrik ini, daripada kulit buaya hingga ke ikan pari. Sebenarnya banyak lagi jenis-jenis kain atau fabrik yang digunapakai dan ada di pasaran. Nak tahu? Kenalah tonton Borak Kopitiam hingga akhir rancangan.